Fuck screen is like, alright. Sniper is the best. Apa? Lol. Lol. Oh, tiga. Lol. Lol. This is my kingdom. This is my kingdom. Sorry, lag guys. Aku lag gila. Lag, lag. Aku nak budak ni dulu. Ah, cibet. Oh, tak. What the fuck? It's my kingdom come. This is my kingdom come. Apa ni lah, man? Ouch. Lagi satu Uber sekarang. Memang banyak hacker lah. Aku punya hidup punya hacker ni. Hacker memang tak guna. Nak main pun main lah dekat tempat lain. Mana lagi lain? Uber. Aduh. Satu bug. Bug cibet. Kata kepala dia tadi. Aku minta suka buat dulu. Bodoh. Tak esok dapat. Temen tambah baju biru. Aku tak nampak ke. Lepas tu kelihatan lama-lama macam ST6. Secret Team 6. Oh, ni hacker. Kenapa? Private. Shoot aku. Tiba mati. Tak peci bear. Tak. Dia in tepat lah peci bear. This is my king. Tak tak. Aduh. Uber pun dah tengok. Dah bosan lah. Okay guys, that's all for today. Bye bye.